Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada pengunjung Facebook Malika Idaman. Jadi lama kita tak bersiaran live. Okay, hari ini saya di Malika Idaman akan memperkenalkan satu lagi inovasi produk terbaru daripada Malika Idaman, iaitu kami membawa masuk satu lagi jenis shower head kepada pembeli rumah yang membeli rumah dengan kami, dan juga kami juga akan membuka jualan shower head ini kepada umum. Okey, kali ini agak unik. Shower head ni sebenarnya tidaklah kata benda yang baru sangat, tapi agak uniknya di sini adalah kami menggunakan barangan premium untuk projek perumahan kami lah. Sebagai contoh shower head terbaru yang dibawa masuk oleh Malika Idaman, sangat slim, sangat-sangat slim. Dan ia diperbuat 100% daripada stainless steel, besi tahan karat lah. Kalau anda boleh nak tahu betul ke tak stainless steel, plastik ke apa, anda boleh try ketuk tengok. Tengok nampak muka saya berkilat tu, stainless steel tu. Okay, so stainless steel ni anda boleh bunyi dia punya besi dia ni, dan dia punya batang pun ataupun dia punya arm dia pun daripada stainless steel. Okay, untuk shower head yang terbaru ni, sebelum ni kita masuk big shower, dan shower head terbaru ni kami akan berikan kepada klien kami, terutamanya kalau anda tak nak pakai big shower, anda boleh tukar kepada shower head biasa. Tapi shower head biasa pun yang bukan yang daripada plastik, kita bagi yang stainless steel, dan ukuran dia dalam 20 cm. Kalau anda tanya berapa ukuran untuk shower head ni, dia punya kepala dia, shower head dia 20 cm, yang ni pun 20 cm. Jadi untuk anda yang berminat nak menggunakan, membeli barangan ini saja, contoh anda renovate rumah ke, anda berada di luar operasi kami Kelantan, Terengganu, nak beli untuk renovation untuk kerja rumah anda, kita juga akan hantar pos kepada anda dengan harga RM150, percuma penghantaran seluruh Semenanjung Malaysia. Untuk yang Sabah Sarawak, nanti mungkin kena tambah lagi lah, dalam sekitar dalam mungkin RM40-50 lagi lah untuk penghantaran lah, sebab kita akan gunakan kurier menghantar, bukan pos biasa lah. Okey, kalau anda lihat ni sangat slim, memang cantik lah kalau pasang kat bilik air ni. Dia lain, berbeza model dengan yang jenis yang murah lah, jenis macam contoh daripada plastik ke apa. Dan shower head macam ni orang kata premium kalau dekat hotel-hotel yang pakai. Setengah hotel dia tak pakai mid shower, dia pakai head shower macam ni saja. Dan boleh katakan kalau anda pakai macam head shower ni, ibarat rumah anda tu, bilik air anda tu macam facility dalaman dia, sanitary dia tu macam hotel. Okey, jadi itu sajalah video hari ni, sangat pendek. Kita just nak perkenalkan barang baru. Kita akan hantar RM150 sekali dengan GST, dan juga sekali dengan penghantaran seluruh Semenanjung Malaysia. Jadi untuk maklumat lanjut, nanti kita akan buat dalam shop di Facebook untuk produk terbaru kita, shower head. Okey, itu saja daripada saya. Sekian.